Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Amal Zahir Muhammad Masyukur dari kelas 6 Alif. Pada hari ini, saya akan memberitahu anda cara untuk mereka model lastik. Bahan-bahan yang perlu digunakan adalah kotak, pita pelekat, gam, gunting, pensel, penutup botol, lidi ataupun penutup lubang, getah, pembaris, klip kertas dan juga anda boleh menggunakan warna. Mula-mula, kita perlu menggunting kotak ini pada kemudian, kita perlu menumbuk lubang 3 cm daripada hujung kotak dan 1 cm daripada bukaan. Inilah hasilnya. Seterusnya, kita perlu memotong satu bukaan kecil pada tapak kotak. Ini lubangnya. Kita perlu memotong pada sini, bahagian di sini. Kemudian, kita selitkan klip kertas ke dalamnya. Langkah seterusnya, kita mesti mengikat pensel dan pembaris secara bersilang dengan menggunakan gelang getah. Selepas itu, kita harus melekatkan penutup botol pada hujung pembaris dengan menggunakan pita pelekat. Kemudian, kita harus ikat dan lekatkan gelang getah pada hujung pembaris yang lagi satu dengan menggunakan pita pelekat. Berbuat begini, kita haruslah menyambungkan getah yang telah dilekatkan dengan pita pelekat ini kepada klip kertas yang telah kita letakkan. Inilah hasilnya. Dan jika anda ingin menghias model lastik anda boleh menghiasnya dengan pensel warna ataupun lain-lain, mengikut cita rasa anda. Itu sahaja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.